Okay. Lain Nabil okey tak? Okey, so kita akan masuk 3.4 pergerakan bahan merentasi membran plasma dalam kehidupan harian. Inilah soalan aplikasi yang kita namakan macam so, uh, soalan kebat lah yang selalunya. Okey, yang pertama adalah fenomena kelayuan tumbuhan. Kenapa dikatakan fenomena kelayuan tumbuhan? Okey konsepnya adalah konsep baja. Baja lebih. Okey bila baja lebih menyebabkan ha, ni terus kepada conclusion. Tumbuhan itu layu. Kita nak tengok bagaimana tumbuhan itu layu disebabkan baja lebih. So sekiranya kamu menanam pokok okey baja dia akan melarut dalam air tanah. So bila baja ni adalah nutrien, garam mineral, bila dia larut dalam air tanah, so air tanah akan menjadi hypertonic kepada subsel akar. Okay. Bila dia menjadi hypertonic kepada subsel akar, air kepekatan air dalam sel adalah tinggi, maka air itu akan meresap keluar secara osmosis menyebabkan sel akar mengalami plasmolisis. Sekiranya benda ni berterusan maka tumbuhan itu akan layu bila dia berterusan. Sebab itulah untuk mencegah tumbuhan layu apabila diberi baja, kita kena siram air banyak selepas tu. Bila kita siram air, okey bila kita siram air, air tanah tu akan kembali ke hipotonik ataupun isotonik, maka air tu kuranglah untuk menyerap keluar daripada sel akar rambut. Okay, so tumbuhan tu tak layu. Apabila plasmolisis sel berlaku dalam jangka masa yang panjang, tumbuhan akan layu dan akhirnya mati. Okey ingat eh. Kalau baja kita letak berlebihan Okay, bila kita masukkan uh, air baja, contoh air baja, kalau air garam, okay, menyebabkan sel itu kehilangan air. Air akan meresap keluar daripada sel. Kalau kita tengok pada sini, okay, sitoplasma mengecut. First, vakul mengecut. Second, sitoplasma mengecut. Membran plasma akan menjauhi dinding sel. Bila membran plasma menjauhi dinding sel, dalam keadaan plasmolisis, okey, yang berpanjangan, dia akan menyebabkan tumbuhan itu layu. Okay, keadaan uh, plasmolisis tumbuhan, sel tumbuhan kita lihat pada tiga perkara. Vakul mengecut, sitoplasma mengecut, membran plasma menjauhi dinding sel ya okay, itu tiga perkara yang kita tengok untuk a uh, konsep plasmolisis sel tumbuhan Ap, itu berlaku pada sel apa kesannya kepada tumbuhan tumbuhan itu akan layu okey konsep minuman penghidratan semula okey minuman elektrolit. okey ini kalau kamu cirit-birit, kita pergi klinik, dia bagi uh, dalam apa paket macam ni kena bancuh dengan air kosong, lepas tu kita minum. Itu adalah garam penghidratan secara oral. Oral bermaksud kita kita makan secara oral lah, daripada mulut. So bila kita berlakunya cirit-birit, badan kita kehilangan air dan elektrolit yang berguna. Maka bila kita guna minuman ini, dia akan mengembalikan air dengan elektrolit dengan kadar segera. Okay? Ini yang kita panggil air garam. Tapi tak sama eh, yang macam hospital tu lain. Itu istilah untuk lain. Okay. Kita yang kedua adalah liposom. Liposom ni dah digunakan, konsep ini digunakan untuk penghasilan ubat-ubatan. Okey, liposom tu apa? Dia vesikel yang mengandungi larutan aqueous. Ha, aqueous ni kena tanya cikgu kimia. Kau belajar dalam kimia ni, aqueous. Okey. Aqueous dan dia dikelilingi. Ha? Cecair cikgu. Cecair. Dia cecair tapi dia ada... Uh, istilah dia untuk keadaan cecair itu. Okey. Tapi konsep yang kau kena ingat, dia mengandungi membran secara, membran dui lapisan fosfolipid secara bentuk circle, sfera eh. So, membran ini melindungi ubat yang nak digunakan, yang nak diangkut masuk ke dalam sel darah. So, bila kita makan ubat, Sebenarnya target ubat itu perlu masuk dalam sel darah, perlu diangkut ke ah, sorry, teacher cakap sistem peredaran darah dan diangkut ke sel yang target tu, sel sar saran kat mana kita sakit. So liposom ni bila kita makan ubat secara oral, selama ni ubat itu mungkin musnah ketika di dalam perut. Sebab perut kita ada asid hidroklorik Dia akan memusnahkan membran yang ada pada kapsul ubat So melamuk keberkesanan ubat tu berkurang So bila saintis jumpa teknologi liposom Bila kita letak ubat yang kita nak guna Dikelilingi oleh membran dui lapisan fosfolipid So membran itu akan melindungi ubat ataupun bahan aktif kita panggil bahan kimia yang aktif tu daripada dia dimusnahkan oleh jus gaster yang terdapat dalam perut. Okay. So ubat akan sampai dengan lebih efisien ke sel sasaran. Okay, bila kita tengok ni, kita ada membran dua lapisan fosfolipid. Kawasan yang eco adalah kawasan yang hidrofobik kan. Okay, yang larut lemak. So ubat yang tak larut dalam air bermaksud dia larut lemak, letakkan di kawasan ni. Ubat yang larut dalam air, diletakkan di kawasan ni. So kadar uh, keberkesanan ubat untuk sampai ke sel sasaran adalah lebih tinggi. Okay, larutan selain larutan selain ni adalah larutan uh, yang pertama larutan yang Uh, ingat tak? Oh sorry. Satu kita guna kat hospital. Satu larutan selain yang kita guna untuk mata. Okay kalau kita sakit mata macam eye drops tu. Okay digunakan dalam perubatan dia merupakan larutan yang isotonik kepada sel darah merah. Okay. Larutan yang isotonik kepada sel darah merah. Maksudnya kepekatan larutan itu sama dengan kepekatan larutan plasma darah kita. So, bila kita letak, katalah kita letak dalam mata kita, sebenarnya kita letak eye drop tu satu nak membersihkan mata. So, bila kita guna larutan selain ni, tak berbahayalah kepada kapilari darah ataupun sel-sel yang ada dalam mata. Sebab sifat dia isotonik. Okey, minuman isotonik pula. Minuman isotonik ni okey, dia ada, dia mempunyai kepekatan yang isotonik sama dengan sel badan. Kedua, dia mempunyai elektrolit yang lebih sikit. Okey, nutrien seperti uh, garam mineral seperti kalium dengan natrium. Cikgu, cikgu. Yep. Elektrolit tu apa? Elektrolit adalah istilah untuk garam mineral juga. Okey, cikgu. Mm -hmm. Okey. Uh, garam ini paling mudah hilang melalui perpeluhan. Rasa tak kita punya peluhkan masin. Okey. So, bila garam ni hilang, kita boleh gunakan minum ais uh, isotonik untuk menggantikan garam itu masuk ke dalam badan dengan lebih cepat. Tapi teacher tak galakkanlah minuman isotonik ni sebab gula dia tinggi. Kamu kena pandailah pilih yang mana mempunyai gula yang rendah dan pewarna kan dia ada warna-warni pula tu kan. Pewarna tiruan yang banyak. nanti lagi kesan dia. Okey, seterusnya osmosis berbalik. Osmosis berbalik kataan biasa kamu dengar reverse osmosis dekat air minuman kan air minuman yang botol okey uh, ya yeah. ini air, min air minuman ro kan yes ro uh, ro tak istilah dia saya tinggal ya yeah, minuman ro okey sama ada konsep ro yang digunakan air penapisan di rumah Ataupun konsep yang air minuman yang kita beli Kan air mineral lain, air minuman lain Kalau penutup biru atau penutup hijau itu air mineral Kalau penutup putih itu air minuman Okay konsep dia guna konsep osmosis Sebab Okay kita nak mendapatkan air tawar daripada air laut Okay, melalui proses penyah garaman. Penyah garaman ni macam mana dia eliminate garam keluar. So dia menggunakan konsep tekanan ke atas air laut supaya air dapat merentas ke melalui membran telap memilih. Maka, okay, membran ni hanya membenarkan air saja yang boleh lalu zarah lain iaitu garam ataupun mikrob akan terhalang. So keluar air tawar yang tulen. Tulen ni bermaksud dia bebas daripada garam, bebas daripada mikroorganisma. Dan tulen tu sometimes tengok pada garam mineral. Ada garam mineral yang boleh rentas. Ada yang tak. So kekurangan RA dia lebih rendahlah berbanding air mineral. Okey, konsep ni ini air air apa? Air laut. So tekanan dikenakan. Bila tekanan dikenakan, yang hanya boleh merentas membran adalah molekul air. So terhasillah molekul air di sini. Air inilah yang kita gunakan untuk minuman. Okey, habis. So konsep yang kita belajar uh, pengawitan cili ni uh, teacher tak terangkan kan? Tak ada. Sebab tak ada dalam buku teks kamu. Tapi aplikasi ni kamu akan guna untuk buat kamu punya projek cuti ni, TBL. Okay, kita tengok dulu soalan formatif. Terangkan mengapa pengawetan cili hijau menggunakan cuka dan gula. Okay, kamu pernah makan semua orang, pernah makan jeruk kan? Okay, jeruk tu adalah konsep pengawetan. So bila kita gunakan gula, kita letak gula yang pekat ataupun garam yang pekat, dia akan bersifat hypertonic terhadap subsel cili. Okay. Air akan meresap keluar daripada cili secara osmosis. Maka cili akan mengalami penyah hidratan. Okay. Bakteria tidak dapat hidup tanpa molekul air. Ya. Yeah. Nah yang punya hidrata tu kehilangan air kan? Ya, yeah, kehilangan air. Sebab air meresap keluar daripada cili kan? So, cili itu konsepnya cili itu telah diawet maka kebaikan dia dia boleh disimpan lama. Konsep kita guna cuka, cuka kamu tak boleh guna konsep Hypertonic lah. Cuka kita guna konsep pH. Cuka akan menurunkan pH sebab cuka itu berasid. Maka bakteria tak dapat hidup dalam keadaan berasid. Okay. Faham konsep? Bila kita nak buat jeruk, kita akan guna gula dengan garam yang tinggi. So, gula itu akan menyebabkan air keluar daripada uh, apa Bahan makanan yang kita guna. Contoh, kamu pernah makan peria tak? Peria sebelum masak, kita potong-potong-potong, kita letak dengan garam. Kenapa? Mak kata sebab nak biar hilang rasa pahit. Macam mana rasa pahit tu boleh hilang? Ha, konsep osmosis. Lepas ni balik aku cerita kat mak kau kan. Aku cerita, mak ah, sebab apa kita letak garam? Sebab garam tu akan menyebabkan Kawasan yang hipertonik terhadap sel peria So air akan keluar daripada sel peria secara osmosis Air membawa yang, meng, uh, yang mengandungi rasa pahit tu akan keluar So peria akan kurang pahit Sebelum dimasak Apa lagi pengawetan yang kamu buat? Macam ikan masin Lagi Yang selalu kita rendam dulu rendam air garam dulu. Okey, seterusnya soalan kedua adalah jeruk nenas disediakan dengan merendam kepingan nenas dalam gula yang pekat. Kita tengok dua kebaikan, dua keburukan. Kaedah ini berbanding nanas yang segar. Okey, kebaikan dia tahan lama, tidak membazir akibat kerosakan nenas segar. Yang kedua, nenas mempunyai banyak kandungan gula sebab dia lebih manis. Okey, dan dia mempunyai kandungan nutrien yang lebih rendah. Yang lebih rendah ni disebabkan oleh pengoksidaan semasa penyediaan. Konsep pengoksidaan adalah konsep dia terdedah kepada oksigen. Okey, apa saja okey konsep buah bila macam kita potong. Buah apple kita potong dia jadi brownies kan? Brown tu sebab terdedah kepada oksigen. Berlaku pengoksidaan kepada sel apple. Okey. Konsep apa saja buah-buahan yang kita potong dan kita biarkan terdedah kepada udara, dia akan mengalami pengoksidaan yang menyebabkan kandungan nutrien terutamanya vitamin C akan menurun. Okey. Itu saja untuk hari ini. Eh, ada lagi lah soalan. Sorry. Okey, soalan tiga. Ariana mengalami cirit-birit setelah makan makanan yang basi. Cadangkan bahan yang boleh membantu dia kembali sembuh. Eh, hey, Adriana akan mengambil minuman penghidratan yang mengandungi garam penghidratan oral yang dapat mengembalikan kehilangan air dan elektronik akibat cirit-birit. Ini uh, ayat direct daripada buku teks kamu. Okey, liposom adalah vesikel yang mengandungi larutan aqueous dikelilingi dengan membran dua lapisan fosfolipid. Terangkan kegunaan liposom dalam kehidupan harian. Eh, sama pun direct dengan daripada buku teks sebab konsep ni kau akan belajar matrik lebih mendalam lah. Okay, liposome digunakan untuk melindungi ubat-ubatan ataupun bahan aktif ubat yang dimakan secara oral daripada ia dimusnahkan oleh jus kester. Dengan cara ini, ubat akan sampai ke sel sasaran dengan berkesan. Okay, ingat konsep. Bila kamu belajar konsep pencernaan dulu, kan perut. Perut kita ada jus gastric. Jus gastric ni mempunyai uh, HCl, asid hidroklorik. Dan yang kedua dia mempunyai enzim enzim protease kot. Masa kamu belajar menengah rendah. Okey, enzim protease ini mencerna protein. Dia tak akan mencerna lemak. So, kerang, uh, kuranglah kesan kerosakan pada liposom. Ubat yang menggunakan vesikel liposom. So, kalau kita makan, ubat tu hanya lalu sajalah. So, dia akan diuraikan semasa di gedenam. Barulah bahan aktif tu dapat diangkut melalui darah. Sampailah ke sel yang sakit. Okey, itu saja untuk hari ini. Ada soalan? Tak ada cikgu. Tak ada. Tak ada cikgu. Okey, kita 10 suku. Kalau macam tu esoklah teacher. Sebelum esok masuk bab baru, esok teacher uh, Apa nak cakap tadi? Lupa dah lah uh, Esok teacher terangkan tentang kamu punya PBL Okay Tadi, awal tadi teacher cakap nanti kamu masuk sekolah uh, Teacher tak dekat sekolah So ada rugilah masa kat situ So waktu teacher tu uh, tengok pada guru relief Tapi uh, semua orang tak duduk asrama kan? So bila kamu tak duduk asrama, kamu boleh akses pada teacher punya YouTube untuk sub sub uh, subtopik yang tertinggal tu, yang teacher tak ajar pada minggu tu. Okay? Itu saja daripada teacher. Ada soalan? Oh, buku kamu sekejap. Latihan hari ini. Satu muka surat saja kot teacher rasa. Okey. Buka muka surat 36. Okey, 36 kamu ada latihan pengukuhan cili tu. Okey, kenapakah cili tersebut perlu direndam dalam air yang sehingga dia menyebabkan jadi melengkung macam tu? Itu konsepnya dia rendam dalam air yang bersifat hypotonic ya. Air kosong. Air, air kosong buat dah. Air, air fungsinya, biasa. fungsinya untuk menguraikan bakteria ke cikgu? Eh tak. Ini konsep air meresap keluar tu. Kenapa dia boleh bengkok macam tu? Kita guna eh. cara. Eh. Tak dia tak kehilangan air. Sebab hmm. kita rendam dalam air biasa Kita tak rendam dalam air garam Dia, dia nak cuba mendapat dengan. air ha, Dia mendapat air Air meresap masuk ke dalam Bahagian dalam dia Cuba-cuba kat rumah Ambil cili Cili api pun boleh Kamu belah tak putus macam tu Satu kau rendam dalam air garam satu kau rendam dalam air biasa. Tengok dalam 2-3 jam petang ni ke. Tengok apa perubahan pada sel tersebut. Kenapa dia jadi macam tu. Cuba buat nanti. Okay soalan untuk hari ini. Muka surat 38. Atas tu ada sikit je tentang baja. Kesan aplikasi osmosis. Tentang baja berlebihan. Lepas tu soalan pengukuhan objektif. Sampai muka surat 42 Banyaknya <laughs> Okay cuba buat boleh? Boleh cikgu Boleh, boleh cikgu Boleh cikgu Boleh Okay uh, Kalau tak ada apa-apa ada soalan? Tak ada. ada cikgu Tak ada? Kalau tak, tak ada, ada soalan Okay Tak ada cikgu kita boleh tamat kelas di sini assalamualaikum warahmatullahi